kesafan di jiwa Tadi siraya penuh bermakna Bersilaturahim Bersalam salaman Bermaaf maafan Tuntutannya agama Ramadan yang mulia Maafkanlah jika ada silap terkata Ampunkanlah segala dosa-dosa lama Satukanlah hati ini sebagai hamba Tradisi di hari raya Ampun maaf sesama kita Hai semua. Kembali kita di dalam Kata Podcast Edisi Raya. Bersama saya Zakia dan malam ni tetamu jemputan kita orang yang luar biasa ya. Yaitu adalah Profesor Madya Dr. Abdul Halim. Apa khabar doktor? Alhamdulillah, khabar baik. Alhamdulillah. alhamdulillah. Okey, tak puasa. Ya, alhamdulillah setakat ni, setakat ni tak ada masalah. Okey, tak, tak ada bocor. Tak okay. ada Okey. Hari ni, malam ni kita uh -huh. akan bincangkan tentang topik uh, bagaimana muzik boleh membantu dalam perkembangan minda kanak-kanak. Wow, ha, menarik. Kita semua pun tahu kan kanak-kanak uh, ni hyper, uh -huh. penuh dengan energi dan emosi, betul, betul tak? Uh -huh. Ha. So, kita akan uh, kupas lah macam mana muzik ni boleh membantu dalam perkembangan uh, minda kanak-kanak uh -huh. menjadi lebih baik. Betul, betul. Okay. Jadi mari kita mulakanlah. Uh, doktor, okay. mm -hmm. bagaimana sebenarnya muzik boleh membantu dalam perkembangan minda kanak-kanak? Uh, mm. Muzik ni uh, boleh bagi kesan, kesan yang positif tak? Mm hmm, menarik. Mm. So apabila kita melihat kepada keadaan hari ini, kanak-kanak uh, dia punya naluri ataupun fitrah dia suka bermain. Betul. Jadi bila dia bermain, dia akan melihat suasana itu mestilah happy, ceria dan sebagainya kan. Yeah. Jadi sebenarnya muzik ini adalah salah satu unsur ceria dalam Betul. diri kanak-kanak untuk dorang akan rasa seronok untuk bermain. Sebab itu dengan keseronokan itu, dia akan menambah lagi minat dia untuk mengetahui. Dan bila dia mengetahui, dia akan cuba untuk kalau ada sebutan suara, dia akan sebut menge apa eh. mengikut ayat-ayat ah, lirik mengajuk, dan sebahagian kan ah, mengajuk dan, dan juga dia akan melihat juga dari unsur tariannya. Hmm, Aha, kan? Dari pergerakan ni ah. dan seni dan seni tu mungkin dari segi suara. Betul. Jadi itu antara rangkuman yang bagi kita sebenarnya apabila melihat kepada keadaan kanak-kanak untuk belajar hari ini, uh, music dapat memainkan peranan untuk betul. membantu mereka mengembangkan minda dia mengembangkan emosi juga fizikal dia. Ah, betul mm -hmm. lagi pun kanak-kanak ni kalau dengar dia senang ingat kan. Kalau kecil-kecil yes, dia betul. senang sangat nak ingat. Dulu saya ingat lagi pasal Siti Cifay. Dia dia, dia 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 cerita pasal Cifay Cifay. Satu kali satu, ha. dua dalam bentuk nyanyian. Hmm, ya? Nyanyian. Ah jadi senang nak ingat. Jadi senang nak ingat. Betul, kalau membaca ah. susah. Ya, yeah, ah, kalau baca kan? begitu susah. Jadi dengan cara menyanyi ini dia dapat membantu perkembangan minda kanak-kanak dengan lebih cepat. Betul. Mm -hmm. Jadi senang nak belajar, senang nak ingat. Yes, betul tu. Okay. <laughs> Okey, uh, kalau kita cakap tentang muzik untuk kanak-kanak kan? Doktor rasa lah Jenis muzik yang macam mana sesuai Dengan kanak-kanak zaman sekarang yeah, ni ha? yes. Sebab kita lihat sekarang ni Kanak-kanak dia dah uh, menjadikan Muzik adalah sebahagian daripada hiburan mereka Betul. Sebab tu kita ada TikTok Kita ada yeah. Youtube Instagram. Eh. Instagram dan sebagainya Dan semua unsur-unsur video itu ke arah hiburan Betul Jadi apabila kanak-kanak melihat hiburan Ini satu benda yang boleh membuatkan mereka rasa khusyuk, seronok dan sebagainya hmm. uh, Galakan menggunakan muzik itu Akan menjadikan mereka bertambah Apa ni kata uh, berminat betul. nak melihat dan mendengar dan juga mempelajarinya. So itu uh, apabila kita katakan muzik ini ia bukan saja dapat memberikan satu hiburan yang menarik untuk kanak-kanak uh -huh. dan duduk diam kat di situ kan. Betul. Okay, dan beraksi dan sebagainya tapi yeah. juga dia adalah satu proses terapi. Terapi di mana kanak-kanak ni uh -huh. nanti akan beremosi dengan lebih baik. Bum dengan lebih yakin. Hmm. Ha dan ceria. Dengan lagu kan. Dengan lagu Rupakan dia keras sangat. Ya dan tu. dia boleh menyanyi daripada dia tak pandai berkata-kata. Boleh. boleh bercakap dengan dengan lancar <laughs> Betul. sebab dia menyanyi. Yeah. Ha. Dinding. Kan ya yeah, dia giri -giri dan lagu-lagu yang kecil-kecil contoh macam lagu tradisional kita kan ha. pak mahamad ada kebun kan lagu-lagu tu kan kecil ha. kan jadi betul. dia suka dan dia boleh hafal lagu-lagu begitu senang Irak rentak ni pula dia mah ha. dia rentak ada senang cepat dengan dia, dia tak panjang sangat dan dia ber ber ulang-ulang betul uh -huh. tapi doktor sebenarnya ada juga keburukannya kan betul. platform platform yang ada ni ya yeah, contohlah ha. kan bila dia dengar lagu-lagu barat ataupun lagu-lagu korea yang menyebut perkataan yang tidak baik kan Ha, ah, peta, betul ah, contohnya kan. Ha, <laughs> okey, okay, benda-benda yang chorus tu okey tapi kadang-kadang chorus yang yang ada hidden, yang dia sebut, yang dia janji dan sebagainya. Tapi yang dia mungkin tak faham pun dia kan? Dia tak faham. No. Tapi benda tu adalah satu perkataan yang tidak sepatutnya dia ucapkan. Oleh itu, ibu bapa perlulah memastikan lagu hmm, apa yang sesuai untuk anak-anak. Peranan tu kan penting anak. tu ah, dari hmm. rumah betul. ibu bapa lah yang memainkan peranan ya, yang penting sebenarnya. Ya, sepenting begitu. Kan, hmm. okey. Okey, okay, doktor. Selain hmm. daripada tu, selain daripada perkembangan kognitif, hmm. ah, Muzik pun boleh memberi impak yang besar dalam aspek sosial dan hmm. emosi kanak-kanak kan. Betul, so betul. Uh, apa pandangan doktor tentang okay. benda tu? Saya melihat bahawa perkembangan industri muzik hari ini sangat baik ya hmm. kita melihat kalau kanak-kanak punya lagu pun dah banyak ya uh, contoh macam Didi and friends ya yeah, even then. upin dan ipin pun jadi satu-satu fenomena dengan lagu-lagu dia yang menarik ya dan uh, itu menjadi salah satu cara untuk kita menerapkan pendidikan dengan lebih menyeronokkan hmm. oleh itu bagi saya kita perlu faham uh, kenapa bila kita katakan sosial tu maknanya dia akan berinteraksi dengan hmm, orang lain so, huh? jadi dengan confident level uh, keyakinan dia bila dia bernyanyi kadang-kadang dia dia, dia dia terlupa bahawa dia berharapan dengan orang. Tapi sebab yeah. lagu tu dia suka dan dia boleh nyanyi dengan baik hmm? dan dia berani berada di hadapan. Yes. Dia akan menghilangkan perasaan takut tu bila bersama dengan Betul. orang lain. Jadi itu antara perkara penting sebenarnya kita bila mendedahkan dengan unsur-unsur yang kita bagi sebagai didik hibur hmm? ya, memberi mereka peluang untuk dia ada confident level yang baik dan dalam pada masa sama dia akan bersosial dengan orang lain. Betul. Uh -huh. So sebenarnya Benda tu boleh membantu kita juga untuk boost confidence yes, kita. Yes, betul. Sebab kan? itu ibu bapa perlu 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 aku kata uh, menjadikan nyanyian ini adalah sebahagian daripada cara pembelajaran anak-anak di rumah. Dia bukan je, dia bukan mestinya kena jadi penyanyi tapi yes, dia boleh. Yes, Confidence. Yeah, kalau kita uh, belajar good. kita kena berinteraksi dengan yes, orang betul. kan? Betul hmm, tak? Hmm, Okey. So uh, yang terakhir, soalan hmm. yang terakhir. Okey. Uh, kalau kita nak gunakan muzik sebagai terapi hmm. untuk perkembangan minda kanak-kanak. Betul. Uh, uh, dari doktor lah. Apa aktiviti muzik Yang doktor boleh cadangkan Mungkin ada aktiviti-aktiviti Yang mudah Boleh diterapkan di sekolah Ataupun di rumah Okey ha. Apabila kita menyebut didik hibur Ia adalah satu elemen be Belajar Melalui hiburan lah. Nyanyi seni dan sebagainya Jadi Apabila kita melihat Kepada keperluan seni itu Dapat membantu Perkembangan kanak-kanak Maka Kita perlu pastikan Apakah seni-seni Yang bersesuaian hmm. Kalau dari segi lagu Lagu macam mana adakah lagu ketuhanan lagu yang ceria oh, lagu bentuk pembelajaran dan sebagainya yeah. sebab lagu terlalu banyak dan kadang-kadang kita boleh menggunakan lagu-lagu ini untuk diubah liriknya betul. bagi mereka belajar dia suka lagu itu tapi liriknya tak bersesuaian. jadi dia ubah. Ah, dia, dia ubah sendiri. lagu kan. Yeah. Haa, sebab saya pernah dengar satu lagu daripada ada cikgu tu nyanyi. Hmm. Lagu yang uh, Squid Game. Ta -na -na -neng -neng -neng. Dia, dia, ubah pada zikir. Yeah. Subhanallah. Walhamdulillah. Ha. Ah. Dia ubah. Jadi budak-budak tengok. Eh, ni lagu Squid Game. Tapi, Tapi lirik dia lain. Lirik dia oh. lain. Haa, lirik dia berzikir. Jadi <laughs> tu antara elemen kreatif. Betul. Sama ada ibu bapa ataupun guru Perlu gunakan bagi menarik minat anak-anak ni untuk belajar. Ha. Hmm. Kan macam saya kecil-kecil dululah. Hmm. Saya ha saya tak saya hafal surah al-Fatihah tapi ha. saya tak tahu maksud dia. Ye, yeah. ha, ada uh, satu lirik yang lagu tu punya ha. buat surah al-Fatihah kan. Ya, yes, uh. segala puji uh, bagi dari Allah dari situ saya dah hafal hafal kan? Uh, ha. betul sebab tu Sebab saya dengar dekat TV Lepas tu uh. saya macam seronokkan irama dia Haa, yes, Lepas tu pakak saya pula selalu mainkan. Ha. Uh, uh. itu so, kita boleh dihafal Ya, yeah, start, start, start situ lah mm. saya boleh hafal uh, lirik Betul uh, ha. Maksud surah Al-Fatihah Ya, yeah, ya, yeah, ya yeah. So, uh, Ibu bapa pun kena pantau juga sebenarnya yeah. penggunaan gadget untuk kanak-kanak. Yeah. Memang ada kelebihan, boleh membantu mm. kita dalam pembelajaran. Mm. Tapi uh, itulah ada keburukannya juga. Ya, yes, betul. Sebab kadang-kadang kita tak tahu lagu tu macam mana dilagikan ataupun orang yang menyanyikan lagu tu dalam keadaan bagaimana. Ya. Yeah. Kan. Ha, kalau kita tengok video benda pun, apa yang yeah. dipandang tu pun yes, sebenarnya akan menjadi Bosen. satu benda yang berbahaya kalau kita tidak pantau yang yeah. betul. kanak-kanak sekarang ni senang terpengaruh, kan? Ya, yes, betul. Hmm. Dengan fashion orang, yeah, macam-macamlah dengan challenge sana-sini. Yeah, kan? terikut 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 so, ya, terikut-ikut. Senang terikut-ikut. So, ibu betul. bapa memainkan peranan besar dekat mm -hmm. rumah untuk mendidik anak-anak. Mm -hmm. mm -hmm. okay. So, uh, sebelum kita mengakhiri podcast kata raya kita malam yes. ni, mm -hmm. uh, doktor mungkin boleh berikan sedikit ucapan ataupun harapan kepada UPSI, Muscat yeah. dan podcast kata kita ni. Okay, podcast kata Podcast kata kita satu angkatan uh, cara untuk kita memberikan uh, kata maklumat secara santai dalam bentuk video kan. Jadi ini antara cara yang sangat baik lah dan bagus yang dilaksanakan oleh Puscap dan kita harapkan program ini terus berjalan hmm, dengan baik ya. Terisak. Sebab rata-rata uh, saya rasa lah kan uh, post, uh, podcast sama ada live atau rakaman ni budak-budak hari ni ya rata-rata dia suka benda-benda macam ni betul. sebab dia santai yeah. dan kita pun bercakap perkara-perkara semasa betul dan uh, ini juga menjadi salah satu cara untuk kita nak merancakkan lagi hubungan di antara staff dengan para pelajar dengan orang luar ya bahawasanya dengan pendidikan secara kita membuat bicara santai ini yeah. akan menjadi satu maklumat yang lebih mudah untuk di, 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 di apa di diberikan kepada masyarakat betul. pelajar dan juga semua orang. heeh lah. ha -ha. <laughs> Hmm, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Uh, banyak ilmu ilmu baru pengetahuan baru yang kita dapat malam ni free hmm. je. Hmm terima kasih doktor sebab sudi berkongsi ya, sedikit ilmu kepada saya dan penonton yang menonton podcast ya, Kata edisi ya. ni. Ya. terima, terima kasih juga menjemput saya dalam kata podcast hari ini. Yeah. <laughs> Semoga terus ceria terus maju jaya. Yes. InsyaAllah. Uh, boleh ucap selamat Hari Raya. <laughs> ah. Bikin kesempatan. Baik kesempatan ni. Ya. Terima kasih. Ah. Okay. <laughs> Saya mengucapkan selamat Hari Raya. Maaf Zainal Batin kepada semua sahabat handai, rakan-rakan, ya, rakan uh, sepejabat, rakan se apa, sekuliah pula, rakan sefakulti, ya, rakan-rakan daripada jabatan-jabatan lain, baik perusahaan tertinggi UPSI, kerana telah memberi peluang dan ruang untuk kita berada di sini uh -huh. dan juga untuk saya meneruskan karya dalam bentuk seni uh -huh. dan juga kerjaya saya di segi akademia yes. dan saya harap usia akan terus maju jaya demi usi dan Bitarah usi sampai yes. raya mahu sudah mati. Selamat hari raya. So, korang yang menonton jangan lupa untuk nantikan episod podcast kata. Yang seterusnya. Okey. Terima kasih doktor. So berakhirlah podcast kita pada malam ini. Korang yang menonton jangan lupa like, komen dan share podcast ni. Share tu yang paling penting okey. Yeah. Dan korang jangan lupa subscribe YouTube channel Puskat Pusat Kebudayaan UPSI dan nantikan video yang seterusnya. Bye. Bye. Terima kasih semua. Jumpa lagi.